Okey, Pak Duan tengah buka belahan guni eh. Guni RM25. Ha, sepasang RM25. Tengok Pak Duan. Tengok. Pak Duan dah tukar kerjaya sebagai pecah toko. Hambat encik Pak Duan ni. Okey, okey. Pusinglah pula. Okey, kita tengoklah barang. Okey, dengan guni RM25 kita dapat apa eh? Guni ni. 100 pasang eh, 100 pasang. Siapa-siapa nak ada buka-bukalah belanja ni ah. Ada lagi berapa guni man tinggal? Tunjuk sikit man. Ah, dah sikit man dah, dah malu-malu sikit. Okey, kita tengok lagi eh. Next lagi. Lambat tinggal eh, minta maaf eh, lambat tinggal. Naik pun ada MX. Converse kulit eh. Converse. Tengok tu. Converse. Siapa nak barang logik cepat-cepat. Lambat memang kita tinggal. Ada lagi. Ha, malah nak cerita ni. Barang ni fake ke tak? Biar barang ori harga fake eh. Ni tak ada minta tolong share-share tak ada. Ni tengok. Barang condition cantik lagi. Kita ambil kilang lain eh, kilang lain. Kilang lama terbakar. Barang lama tak kita buang, ambil barang baru. Condition pun cantik. Siapa nak? RM2,500. Lambat tinggal, memang tak banyak ni guna ni. Kita orang ambil guna tester ni daripada Aran. Mana ha? Tengok semua belanja tu. Adidas lagi. Tengok aman, tengok man, tengok man. Terlampau best sangat. Terlampau best sangat man. Tengok man tu Adidas lagi man. Tengok lagi man. Ha tu Converse. Kita selak sini man pula man. Ha. Siapa nak berniaga sila call eh nombor dekat atas tu. New Balance. Bapak. Padat. Ha, siapa nak cepat eh? Barang dah tak banyak. Nepa. Dia campur hiking sedikit.